Jangan undur walaupun sukar. Pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Mahyadin Mat Yassin melahirkan kesedihannya sejurus selepas kerajaan menetapkan harga diesel pada kadar RM3.35 seliter. Langkah PHBN ini sekadar bukti menunjukkan mereka tidak peka terhadap keluhan rakyat, dakwanya. Mahyadin berkata kenaikan harga diesel sebanyak RM1.20 atau 56% berbanding sebelumnya adalah amat tinggi dan tidak mengendahkan nasib rakyat yang cukup terbeban dengan inflasi dan kos sara hidup yang sudah tinggi. Sedih di hati bukan kepalang apabila memikirkan kesan kepada rakyat, katanya. Beliau juga mempersoalkan sama ada penjimatan kerajaan sebanyak RM4 bilion itu berbaloi. Selain berulang kali menyebut bahawa pimpinan kerajaan gagal menguruskan ekonomi negara dan rakyat akan menghadapi kesulitan hidup yang lebih teruk. Saya tidak yakin sistem kawalan subsidi diesel SKDS yang hanya terhad kepada jenis-jenis kenderaan komersial tertentu sahaja dapat mengatasi masalah kenaikan kos dalam rantaian bekalan. Syarat-syarat yang dikenakan ke atas penerima bantuan subsidi diesel menerusi skim Budi Madani juga ketat yang boleh menyebabkan sebahagian besar pengguna tidak layak mendapat bantuan. Ini termasuk petani dan pekebun kecil yang menggunakan jentera diesel bagi mengeluarkan produk pertanian. Bagi yang layak menerima bantuan pula, jumlah RM200 sebulan pastinya tidak memadai untuk menampung kenaikan harga diesel yang terlalu tinggi. Akhirnya, kenaikan kos dalam rantaian bekalan akan tetap berlaku dan ditanggung sepenuhnya oleh pengguna, tegasnya lagi. Presiden Bersatu itu juga berpendapat penyasaran subsidi diesel ini adalah tanpa langkah komprehensif untuk menampung kesan kenaikan kos sara hidup rakyat adalah satu keputusan buruk yang dibuat oleh kerajaan. Kesannya akan dirasai serta-merta, ujar Mahyadin. Bagaimanapun, PAS Sekutu Bersatu tidak melihat langkah kerajaan itu semuanya buruk. Setiausaha Agung PAS, Datuk Seri Taqiyuddin Hassan dalam kenyataannya mengambil maklum keputusan kerajaan memulakan langkah penyasaran subsidi diesel bermula 10 Jun lalu. PAS mengalu-alukan matlamat baik yang digariskan kerajaan berhubung langkah ini. Namun, pada masa yang sama berasa perlu menyuarakan kebimbangan berkait pelaksanaannya, terutama sekali kemungkinan kesan negatifnya ke atas kehidupan rakyat, ujar beliau. Taqiyuddin melahirkan harapan agar golongan sasaran seperti pengeluar, perkhidmatan pengangkutan, petani, kumpulan berpendapatan rendah dan lain-lain akan diliputi sepenuhnya bawah langkah pengecualian yang disediakan melalui proses pendaftaran yang mudah diakses. Ini termasuk peranan proaktif agensi terbabit memastikan mereka dikesan dan dibantu sewajarnya. Kerana atau ketidakcekapan birokrasi misalnya tidak harus menjadi penghalang dalam hal ini, katanya. Beliau juga melahirkan kebimbangan berhubung kemampuan kerajaan menangani isu kebocoran terutama daripada aktiviti penyeludupan diesel ke negara jiran yang dianggarkan berjumlah kira-kira 3 juta liter sehari. Agensi keselamatan di sempadan termasuk Jabatan Kastam Diraja mempunyai peranan besar yang perlu digembleng sepenuhnya bagi memperkukuh mekanisme penyasaran subsidi sebaiknya. PAS juga berharap kerajaan akan meningkatkan peranan pemantauan dan penguasaan domestik bagi menghalang pihak yang mengambil kesempatan menaikkan harga atau memanipulasi pasaran yang sudah tentu akan memberi kesan negatif ke atas ekonomi dan kehidupan rakyat, tegas Taqiyuddin. Sebagai ahli Parlimen Kota Baru, beliau tentu amat sedar berkaitan isu jenayah penyeludupan yang berlaku di negerinya sendiri. Punca rezeki menerusi penyeludupan hasil negara sendiri bukanlah sesuatu yang normal dalam sistem pemerintahan Islam. Sementara itu, Harian Metro melaporkan pam diesel di beberapa stesen minyak di rantau panjang lengang sejak pelaksanaan harga diesel tanpa subsidi bermula. Tinjauan di sekitar rantau panjang mendapati suasana di stesen minyak berkenaan jauh berbeza berbanding sebelum ini, yang mana kenderaan pacuan empat roda terpaksa beratur untuk mengisi diesel, lapor portal berkenaan. Situasi ini boleh dianggap sebagai penunjuk bahawa usaha penyasaran subsidi diesel berjaya menghalang penyakau di rantau panjang.
Bagaimanapun, ia mungkin sementara kerana penyakau akan berusaha dengan cara lain pula. Justru peningkatan pemantauan adalah kritikal bagi menghapuskan penyeludupan bahan api yang bermaharaja lela di sempadan negara. Dalam perkembangan yang berkaitan, Persatuan Pengguna Pulau Pinang CAP menyokong langkah kerajaan. Dasar rasionalisasi subsidi bahan api mesti dilaksanakan dan tidak perlu ada pusingan U kerana tekanan daripada pihak berkepentingan dan kumpulan politik. Pemimpin kerajaan mesti bertindak tegas apabila melaksanakan dasar yang dianggap tidak popular, tetapi dalam jangka panjang akan menjadikan ekonomi kita lebih berdaya tahan untuk memberi manfaat kepada rakyat dan negara. Bermula dengan subsidi yang disasarkan untuk bahan api diesel adalah langkah yang tepat, tegas Presiden CAP Muhyiddin Abdul Kadir. Menurut beliau, pelaksanaan dasar tersebut perlu dipantau rapi bagi memastikan tiada ketirisan dan penyelewengan. Subsidi mesti diberikan kepada individu, kumpulan dan perniagaan yang disasarkan dan tidak dirampas oleh unsur rasuah, katanya. Muhyiddin turut merujuk kepada pandangan pakar ekonomi bahawa langkah ini hanya akan memberi kesan minimum kepada kos menjalankan perniagaan. Oleh itu, tiada justifikasi untuk menaikkan harga. Tindakan tegas mesti diambil terhadap pencatut termasuk mendakwa mereka akan membatalkan lesen mereka, ujar beliau. Untuk rekod, CAP bukanlah badan pak angguk kerajaan. Justru, sokongan CAP boleh dilihat sebagai bukti awal bahawa langkah kerajaan bukanlah satu keputusan yang buruk seperti yang didakwa oleh Mahyadin. Justru, jangan bersedih hati lagi Tan Sri. Kerajaan Madani jauh lebih mesra rakyat berbanding kerajaan Tebu Atap. Pimpinan Tan Sri yang menggantung parlimen akibat pengisytiharan darurat yang tidak perlu. Ingat, rakyat sentiasa memerhati.